Pas Dominic Toretto. Ni buat apa kat belakang? Main-main. Okay. Hari ni aku nak membuka dekat Klgc. Dia agak unik sebab dia pakai poisson dan dalam dia ada daging tenderloin. Okay. So, cara makan. Okay. Sedap. Dia tak pedas, just nice. Ada rasa macam tomato sikit. Love it. Yang ni sedap gila. Air dalam mulut, lembut. Aku tarik yang tu. Macam rich in flavor, macam boom. Ini lah truffle mashed potato. Ada bunga sini. They put a gold in here. Sekaya. Ambil tengah masuk. Nervous ni nak makan. Dah macam ni rasa dia. Puas hati bayar. Mint sauce. Mint sauce. And so this is the paprika fried rice. So as for Ramadan, semua orang. Ini nasi goreng. Of course, jangan risau kat saya ada nasi goreng juga. Udang je. Banyak gila. You can see udang. Udang, udang. Udang lagi. Chinese style nasi goreng. Apa yang paling aku suka pasal nasi goreng ni, udang dia siap kopek. Ini baru betul. Atas kopi. Yang tu. Terlalu hangat ni apa? Happy ending. Happy ending. Everything here. Almost everything perfect kecuali nasi goreng. Pure chocolate. Dia tak manis tau. Dia tak manis. Manis dia I boleh tolerate. This one kalau dia bagi 20 pinggan pun boleh habis. Biskut pun ada. Tara mereka look.
banyak gila pagi.